Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan salam senada cemerlang. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada Tuan Haji Osman bin Ibrahim atas perkhidmatan yang selama ini beliau berikan kepada sekolah. Tahniah dan terima kasih dari pihak sekolah kepada Tuan Haji. Mudah-mudahan Tuan Haji sentiasa diberi kesihatan yang baik dan juga sentiasa mendapat perlindungan daripada Allah, berbahagia bersama keluarga, dan mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi pada masa-masa akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya dilahirkan di kampung Parit Pecah, Parit Jawa, Muara Johor pada 23/3 tahun 1962. Saya telah dibesarkan oleh kedua ibu bapa saya, iaitu Haji Ibrahim dan Haji Abu Hamid, dan juga Haji Maimunah binti Haji Long. Dan saya mempunyai 7 orang adik-beradik, dan saya merupakan anak yang bungsu yang ketujuh. Ibu bapa saya bekerja sebagai kerja kampung, ayah saya sebagai penoreh getah, dan ibu saya sebagai penjual kuih. Saya telah mendapat pendidikan awal di sekolah rendah Primary School Sri Jamil pada tahun 1969, Standard 1. Dan seterusnya, saya telah melanjutkan pelajaran ke Sekolah Menengah Tengku Mahkota Parit Raja Muara Johor, mengambil LCE dan juga MCE pada tahun 1979. Selepas tamat MCE pada tahun 1979, saya telah sebenarnya telah mendapat satu tawaran sebagai tentera darat. Tetapi oleh kerana ayah saya tidak bersetujulah untuk anaknya menjadi tentera, sebab adik-beradik saya telah ada 2 orang daripadanya tentera. Jadi dia tak setuju dan tak bagi, terus saya berhijrah ke Johor Bahru. Sampai Johor Bahru, saya telah bekerja sebagai pekerja kilang lebih kurang dalam 2 tahun. Selepas itu, saya telah bekerja, dapat tawaran sebagai kerani di syarikat perumahan selama 1.5 tahun lebih kurang. Selepas itulah saya telah dapat tawaran masuk mata puruan Temenggung Ibrahim Johor Bahru. Bermulalah episod saya sebagai dilatih sebagai seorang pendidik, dan saya sangat aktif di mata perguruan dalam co-curriculum, terutama dalam bidang kebudayaan. Dan saya juga telah masuklah beberapa pertandingan dalam Zun-zun berkaitan dengan Pesta Ramah, iaitu di antara mata-mata perguruan Semenanjung Malaysia dan juga Pesta Barat. Dari situ jugalah saya telah dianugerahkan sebagai pelajar terbaik bagi tahun sesi 84-86, iaitu pelajar terbaik dalam co-curriculum. Selepas tamat belajar di mata perguruan akhir tahun 1986, saya telah dipostingkan dan ditempatkan di Sekolah Menengah Kebangsaan Keratung, Pahang Darul Makmur pada tahun 1987. Dan saya telah berpindah ke sekolah asal saya dahulu, iaitu Sekolah Menengah Tengku Mahkota Parit Raja Muara Johor pada tahun 1992 sehingga 1996. Selepas itu, saya telah berpindah ke Sekolah Menengah Sri Menanti sebab dilantik sebagai kaunselor sepenuh masa itu. Dan dalam keadaan yang sama, saya ada keinginan belajar yang tinggi dan ada masa, dan saya telah mohon untuk melanjutkan pelajaran di Institut Pengajian Tinggi, iaitu UTM Skudai Johor Bahru pada tahun 1996. Dan selama 3 tahun di sana, iaitu mengambil diploma dan juga degree, saya telah tamat dan saya telah dipostingkan ke tempat yang baru, iaitu di Sekolah Menengah Kebangsaan Lenga, Pagoh pada tahun 1999. Dan selama setahun di sana, dan selepas itu saya telah berpindah ke Sekolah Menengah Jalan Jonet, Muara Johor. Dan di sana saya telah secara kebetulan pengetuanya adalah seorang kaunselor, iaitu Encik Zul, dan GPKM dia adalah Tuan Haji Afandi, juga merupakan seorang kaunselor. Dan bila ada gabungan idea di kalangan kaunselor-kaunselor ini, kita telah bergerak seiring dan senada dan mencipta sejarah di Sekolah Menengah Ninam Shah Jalan Jonet, iaitu dengan memasuki pertandingan pengurusan bilik kaunseling
dan saya telah Johan ketika itu peringkat negeri Johor. Dan juga samping itu juga ada juga satu pertandingan yang kita masuk yang saya telah jadi sebagai penyelarasnya, iaitu pertandingan kali sejarah. Menjadi Johan juga di sekolah yang sama pada tahun 2001 ketika itu. Selepas berada di Sekolah Menengah Tun Sulaiman Innamsyah, saya telah berpindah ke Sekolah Menengah Raja Muda yang kinilah Singa Pencen. Dan di situlah bermula satu lagi episod banyak perkara yang telah kita laksanakan bersama guru-guru dan juga pelajar dan juga warga SMK Raja Muda. Saya telah dilantik sebagai penyelaras beberapa tempatlah, antaranya Galeri Sejarah. Kita membangunkan Galeri Sejarah bersama guru-guru. Ketika itu penyelarasnya seingat saya ialah Haji Zakaria. Dan kita pada Galeri Sejarah itu kita telah menang pertandingan daerah Muar, dan juga kita telah jadi Johan pertandingan negeri Johor. Dan juga kita di samping itu telah juga menang anugerah khas juri. Dan banyak lagi lah kenangan Galeri Sejarah itu yang kita telah menang dalam pertandingan itu, sehingga kita ini terkenal lah di daerah Muar dan juga negeri Johor sebagai satu Galeri Sejarah yang boleh dicontohi. Dan selepas itu saya juga dilantik sebagai penaras bilik PPDA. Untungnya kat Raja Muda ini guru-gurunya sangat bagus dan baik dan mudah diajak bekerjasama. Dan kita telah masuk pertandingan daerah Muar dan Johan, dan kita telah mewakili daerah Muar untuk peringkat negeri Johor dan Johan juga negeri Johor, dan dimasukkan lagi kategori untuk peringkat kebangsaan, dan kita telah menjadi naib Johan dan kita kalah dengan negeri Pahang. Dan kita dipahamkan kita telah kalahnya tak banyak pun sisihnya, ialah 0.1 mata saja negeri Pahang. Tapi bersyukurlah dekat Raja Muda ini banyak perkara yang banyak kenangan saya, ya. Itu yang saya sayang nak tinggalkan Raja Muda. Walaupun saya tak dapat juga tawaran berpindah ke sekolah yang lain, ya. Diajak berpindah. Tapi saya rasa Raja Muda inilah tempat saya untuk pencen seterusnya sehinggalah saya pencen hari ini. Saya telah bertemu dengan pasangan hidup saya, iaitu Hajah Sariah binti Man Ismail. Sebenarnya Hajah Sariah ni jiran sebelah rumah aje, satu kampung. Tapi kita tak berkenalan rapat pasal apa. Beliau bersekolah di tempat yang lain dan satu saya bersekolah di tempat yang lain sebab kita aliran yang tak sama. Tapi oleh kerana pilihan keluarga, kita dah dijodohkan dan kahwinlah sebelah rumah. Jadi saya telah berkahwin pada 27 hari bulan 8 1989, dan tahun berikutnya tu tahun 1990 saya telah kurniakan anak pertama seorang lelaki, dan saya telah mempunyai 3 orang anak cahaya mata lelaki dan 3 orang cahaya mata perempuan, dan 3 daripada mereka telah berkahwin, dan saya kini telah mempunyai 4 orang cucu. Sebenarnya hobi dan anak saya mula-mula itu ialah suka-suka menjahit baju, untuk jahit baju anak dan baju sendiri dan juga baju isteri. Tetapi bila dilihat minat itu dan ada akuan daripada guru saya mengatakan jahitan saya itu agak baik dan bagus, saya berkecimpung satu lagi jahitan, iaitu jahit lansih. Walaupun diam tak diam, berkecimpungnya saya dalam dunia jahitan ini dah masanya lebih kurang 25 tahun, separuh daripada perkhidmatan saya. Dan di samping itu juga saya ni minat dalam melukis sebenarnya. Tapi jarang kita menunjukkan bakat kita. Tapi di rumah ni ada jugalah lukisan-lukisan yang saya paparkan di dinding sebagai tatapan mata saya lah, cantik nilai masing-masing. Dan saya juga hobi suka memasak dan juga suka menghias rumah sebenarnya. Sebab itulah di sekolah itu banyaklah bilik-bilik khas itu yang saya suka nak hias sebab minat. Sebab minat kita ni kalau kita tak laburkan ke tempat yang sesuai, dia akan hilang dan rugilah. Umpamanya besi yang tak berguna, dia akan jadi karat dan merosakkan orang lain. Perancangan sebab sara ini, saya harapanlah saya diberikan kesihatan untuk saya berhemat untuk diri saya sendiri, dan saya naklah fokus kepada keluarga saya dan juga diri saya lah. Mudah-mudahan saya diberikan kesihatan untuk dapatlah saya melaksanakan kehidupan seharian dengan tenang, sihat dan cergas.
dan dapat juga berjumpa dengan rakan-rakan selepas pensyen nanti. Sepanjang saya berkhidmat di Sekolah Menengah Raja Muda ini, saya banyak perkara yang kadang kita lupa, dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pengetua, pentadbir dan rakan-rakan warga SMK Raja Muda yang selama saya berada di Raja Muda ini, mereka telah memberikan sokongan yang padu, moral support yang sangat kuat untuk kita bekerjasama. Dan saya sebenarnya rasa seronok sangat di Raja Muda itu, dan sayang nak meninggalkan Raja Muda. Tetapi hakikatnya, pencen ini benda yang wajib yang kita kena tinggalkan dan kita kena lalui. Dan harapan saya, moga Sekolah Menengah Raja Muda akan terus maju dan sukses di bawah pimpinan Tuan Haji Masrom bin Rahmat. Mudah-mudahan Raja Muda ini akan mencipta satu sejarah yang baru, unggul dalam segala aspek pendidikan dan kemajuan sekolah. InsyaAllah.